dah dapat kontak Zack Blinker belum? I dah call dah banyak kali tapi tak angkat. I try again, okay? I dah PM, VM, DM. Semua tak angkat lah. Siapa I cuba lagi? Jap. Saya cuba video call dia. Zack Blink. Lama tak dengar cerita, apa khabar? How are you? Looking sharp. Zack, we tried to contact you. Blinky, my man. My man? Bukan ke I ni your ex-man? Jangan cakaplah macam itu. Everything happens for a reason. But look at you now. Followers makin ramai. Live stream views through the roof. Ya, betul sekali ya. Dan itu semua terjadi bila I tak ada agent by my side. Jadi, baguslah kan you guys tak jadi my agent lagi. Betul tak? Okey, macam ni lah Zack Blink. Bagi semua pihak, and I mean semua orang, saya nak minta maaf atas apa yang terjadi. Bila kita tamatkan your contract, itu adalah satu benda yang susah harus yang kita perlu buat. But we learn from our mistakes and we're not going to do that again. Apa kata you join us back? Jangan fikir lama-lama lah. If I were you, But then, cuba ingat, masa you were with our agency, kita betul jaga you. And sekarang there are a lot of mega deals waiting for you. You akan jadi mega. Percayalah. kita pun akan sign Run Ranger sekali. So you ada kaki juga kan? Ada kaki ke? Atau memang dari awal-awal you guys memang nak tarik si Run Ranger tu? Huh? Zack, you are priority. You go all the way back sejak dulu. I promise, let's be one again. You tak akan menyesal. Kita akan jaga you betul-betul. Tengoklah dulu macam mana. Kalau ada apa-apa nanti I contact you guys lah. Dah, bye.